Dan apabila itu, PTPTN sudah berbincang dengan beberapa agensi kerajaan dalam proses mengenal pasti peminjamnya yang berpendapatan di bawah RM4,000. Wan Saiful berkata ia bagi membolehkan pelaksanaan penangguhan bayaran balik seperti mana yang dijanjikan Kerajaan Pakatan Harapan sebelum ini. Menurut Wan Saiful, pihaknya sudah berhubung dengan beberapa agensi termasuk Lembaga Hasil Dalam Negeri, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja dan Kumpulan Wang Amanah Pencen. Jadi kita ada dua janji yang perlu selesaikan dalam satu hari. Satu tu saya dah selesaikan, iaitu removing the immigration blacklist. Itu dah terselesaikan. Tapi satu lagi yang mengenai menangguhkan pembayaran untuk mereka yang pendapatan di bawah RM4,000. Ini memerlukan data sebab kita nak perlu ada mekanisme untuk verify pendapatan para peminjam, dan ini memerlukan kerjasama antara agensi. Ada beberapa agensi yang terperlukan maklumat, Lembaga Hasil Dalam Negeri, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, Kumpulan Wang Amanah Pencen, dan ada 2-3 lagi lah yang kita perlu hubungi, dan kita telah pun hubungi. Saya baru tanda tangan surat 2 hari lepas. Dan harapnya kita boleh selesaikan mekanisme untuk verify maklumat mengenai gaji peminjam semasa, dan selepas itu kita boleh laksanakan. Sebelum ini, 429,945 peminjam telah dibebaskan dari senarai hitam oleh Jabatan Immigration Malaysia. Proses menyenarai putih secara berperingkat itu juga adalah antara janji 100 hari Pakatan Harapan yang telah diselesaikan.